Datuk Yang di-Pertua, kemakmuran ekonomi tidak akan tercapai tanpa negara yang aman dan damai. Bagi tahun hadapan, bajet ini menyediakan peruntukan kepada Kementerian Pertahanan dan Kementerian Dalam Negeri masing-masing sebanyak 16 bilion dan 17 bilion ringgit. Antaranya, sejumlah 1.6 bilion ringgit diperuntukkan untuk mempertingkatkan kesiagaan aset-aset utama Angkatan Tentera Malaysia. Peruntukan ini turut melibatkan 14 juta ringgit bagi mengganti peralatan utama PASKAL dan PASKAU seperti payung terjun, alat selam litar tertutup dan bot. Kebajikan anggota-anggota polis dan tentera kita juga tetap menjadi keutamaan. Bagi tahun hadapan, 230 juta ringgit disediakan untuk kerja-kerja menyelenggara sekolah dalam kem tentera, fasiliti ketenteraan dan rumah keluarga angkatan tentera. Peruntukan ini turut melibatkan penggantian dan pembaikan lift serta quarters PDRM. Ke arah memperkukuh kedaulatan negara, kerajaan akan menambah 8 pos kawalan pasukan gerakan UMNO antaranya di Pagalungan di Sabah dan Temung Mura di Sarawak bagi meningkatkan kawalan keselamatan sempadan yang berterusan oleh anggota penguatkuasaan. Selain itu, kerajaan juga akan menambah 4 pintu masuk imigresen baru antaranya di Teluk Melanor dan Baleh Sarawak bagi memenuhi keperluan peningkatan pergerakan melalui imigresen susulan perubahan Ibu Negara Indonesia ke Kalimantan dan pembukaan lebuh raya Pan Borneo jajaran Teluk Melanor. Dalam menghadapi musim banjir monsun timur laut, kesiapsiagaan agensi pengurusan bencana negara adalah amat penting. Bagi tahun 2022, peruntukan sebanyak 100 juta ringgit disediakan. Antaranya bagi meringankan beban mangsa banjir melalui pemberian kit makanan. Selanjutnya, kerajaan akan melaksanakan inisiatif Malaysian Incentive Community Empowerment melalui pemberian geran sehingga RM10,000 kepada 2,000 pertubuhan yang berdaftar dengan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia dalam kategori kebajikan, sosial, keselamatan dan hak asasi. Inisiatif ini melibatkan peruntukan sebanyak 20 juta.